Okey, apa khabar semua? Hari ini saya berada di Naratiwat di selatan Thailand dan saya tunjukkan satu hotel, butik hotel yang kecil yang dibina di tengah-tengah sebuah kampung di Naratiwat ini. Nama hotel dia ni. Tak arti baca kan? Sebenarnya nama hotel dia saya pun tak arti baca dia. Saya pun kena tengok semula apa nama hotel. Jaidi Jinjing. Jaidi Jinjing. Saya rasa hotel ni cukup istimewa untuk saya review dan saya tunjukkan, share dalam saya punya vlog. Jadi bila masuk, bila saja masuk ke kawasan ini, saya rasa ni ada lot kawasan kampung. Sebenarnya ni dia tengah-tengah kampung. Bila masuk ke kawasan ni, mula-mula sekali dia ada kafe kat sini. Kafe dia actually not bad lah. Espresso, americano, affogato. Affogato pun ada. Thank you. Okay, ni kafe dia. Berdepan yang kafe dia, dia ada ni. Yang suka baca komik, ada kat sini komik. Contoh lah komik. Faham? Tak faham kan? Tak apa. Okay. Lepas tu saya nak bawa ke blok penginapan. Saya rasa dalam, ada aku lebih kurang dalam 20 bilik. Semua sekali, 2 tingkat. Dia punya architecture pun very nice. You know? Ada pokok-pokok sini kan. So walaupun panas kat sini Asia, panas Asia ni, tapi sebab architecture ni dia menyebabkan kita rasa macam sejuk tu. So dia ada arts. Saya tak faham dia tulis apa, saya rasa. Saya rasa dia tulis ambil je kot. Ambil je. Ambil je. Apa atas ni? Oh, kosong. Okay. Okay, now. So, ini koridor dia. So lebih kurang dalam sini ada 4 bilik. Sini ada 5 bilik. So satu tingkat lebih kurang dalam 9 bilik. 2 tingkat 18 lah, lebih kurang lah. Okay. Ini bilik saya. Saya nak tunjuk apa ada dalam. Okay. Alright. Kunci pakai kunci biasa je. Tak ada kunci yang jangkat-kat dekat hotel mahal-mahal, tak ada. Tapi okey lah. Sebab bila kita masuk, punya main luas bilik ni. Okay, punya main luas. Sorry lah kalau sepah sikit. Saya memang normal sepah ni. Okay, lepas tu dia ada dia tak nak bagi dinding tu boring, so dia letak all the arts kat dinding. You know, lukisan. I'm not too sure whether this is lukisan or not. Okay, this is not lukisan. This is wallpaper. Okay, look. Dia ada wall feature. Dia punya almari punya main besar. Okay, lepas tu dia ada space pula kat luar ni. Saya tak sure space ni untuk apa. Tapi mungkin kalau orang yang nak merokok tu boleh rokok kat sini. Okay, toilet dia pun simple. Okay, simple lah toilet dia. Okay lah untuk harga macam gini kan. Katil dia katil king. Alright, luas. Dan last sekali, tengok TV dia. Saya rasa TV ni at least lah 45 to 50 inch lah. At least. Dan dia mount dekat sini. So dia safe, what call safe space, make it more spacious. Dan dia punya height to ceiling, floor to ceiling dia punya height, very impressive ya. So memang luas dia lah bilik ni. Of course, jangan lupa aircon. Okay, itu sahaja perkongsian kita untuk vlog kali ini. Terima kasih banyak, jumpa lagi.